Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Muhammad Amshar, boleh panggil saya Cikgu Am, dan saya merupakan guru pendidikan khas di Sekolah Kebangsaan Dusun Tua bagi daerah Hulu Langat. Bila kita berbicara tentang murid berkeperluan pendidikan khas ini, mereka mempunyai satu masalah utama terutama dalam subjek matematik, iaitu masalah diskalkulia. Diskalkulia ini merupakan suatu keadaan yang mempengaruhi keupayaan untuk murid berkeperluan khas menguasai atau memperolehi kemahiran dalam subjek matematik. Salah satu tanda masalah diskalkulia ini boleh kita lihat dalam kalangan murid pendidikan khas ini adalah sukar untuk mengenal nombor dan juga simbol-simbol asas dalam subjek matematik seperti operasi tambah, tolak, darab dan bahagi. Jika kita lihat dokumen standard kurikulum pentaksiran di mana murid pendidikan khas akan mempelajari operasi tambah dan juga operasi tolak. Kemudian di tahun yang keempat, mereka juga akan mempelajari operasi darab dan bahagi secara total. Di sini jelas bahawa murid pendidikan khas tidak terkecuali untuk mempelajari kesemua operasi asas dalam subjek matematik. Tetapi cabaran setelah saya ditempatkan di Sekolah Dusun Tua pada awal tahun 2022 yang lalu, saya dapati pembelajaran matematik murid berkeperluan khas ini merosot selepas perintah kawalan pergerakan. Hal ini kerana murid tidak menguasai operasi asas mudah seperti penambahan dan penolakan. Dan ini telah memberi kesan kepada mereka di tahun yang keempat kerana mereka sukar untuk membelajar tentang operasi pendaraban dan juga bahagi disebabkan konsep asas tambah dan tolak lemah. Di samping itu juga, saya membuat pemerhatian kepada guru-guru sebelum ini. Guru-guru sebelum ini menggunakan kaedah pengenalan asas pendaraban dan pembahagian yang salah dan lemah. Ini memberi kesan kepada kefahaman dalam kalangan murid pendidikan khas. Dan antara punca utama ialah mereka tidak dapat menulis ayat matematik dengan betul. Di samping itu, mereka tidak mahir menggunakan bentuk lazim untuk penyelesaian masalah bagi operasi tambah dan tolak. Dan yang terakhir, mereka tidak kuasai penambahan dan penolakan untuk pengumpulan semula. Jadi itu, saya telah menyediakan satu inovasi baru yang dinamakan OPAS, iaitu operasi asas, di mana BBM mewujud ini merangkumi empat operasi utama dalam subjek matematik, iaitu operasi tambah, tolak, darab dan bahagi. Kenapa saya menyediakan BBM mewujud? Kerana ianya sesuai dengan tahap keupayaan murid pendidikan khas yang memerlukan pengusuran visual, kinestetik dan juga audio. Sesuailah dengan tahap mereka yang memerlukan bahan mewujud dalam PDP, setiap PDP. Jadi kita lihat pada manual penggunaan paparan bagi operasi tambah, di mana boleh lihat di sebelah kiri saya, murid akan mempelajari bagaimana cara penulisan ayat matematik. Sebagai contoh, 24 tambah 18 kemudian ditukarkan kepada bentuk lazim 24 tambah 18. Dan di sini juga murid akan belajar bagaimana cara penambahan dengan pengumpulan semula. Sebagai contoh, 4 tambah 8 jumlahnya 12, dan 1 ini adalah nombor ekstra, nombor lebih yang perlu kita bawa naik ke atas pada digit yang sah. Dan ini jelas kita dapat lihat dan dapat tunjukkan kepada murid pendidikan khas bagaimana nombor pengumpulan semula bagi penambahan yang perlu dinaikkan ke atas. Dan sekiranya murid pendidikan khas pada tahap yang rendah tidak boleh mengira menggunakan congak ataupun jari, mereka boleh guna pembilang, iaitu guli, untuk membuat penambahan. Begitu juga dengan paparan bagi operasi tolak. Sama juga dengan operasi tambah, di mana murid juga dikenalkan penulisan ayat matematik. Sebagai contoh, 82 tolak 74 kemudian ditukarkan kepada bentuk lazim. 82 kita kena cari nombor 8, 82 tolak 74. Dan yang di sini, 2 tolak 4 boleh ke tidak? Tak boleh. Kenapa? Nombor 2 lebih banyak, bukan nombor 2 lebih sikit berbanding nombor 4. Jadi apa yang perlu kita buat? Kita pinjam dengan nombor sebelah ataupun di digit yang sah. Jadi 2 pinjam dengan nombor 8, berbaki 7. Kemudian kad nombor ini kita pusingkan masuk ke dalam poket.
secara automatik jawapannya akan jadi 12. Dan 12 tolak 4 dapatlah jumlahnya. Inilah yang dipanggilkan sebagai pengumpulan semula untuk operasi tolak. Dan jika murid itu masih tidak boleh mengira menggunakan jari ataupun congak, kita gunalah kaedah pembilang di mana murid menolak guli ke dalam. Dan di sini kita dapat lihat, murid dapat lihat dengan lebih jelas pengurangan sesuai dengan konsep penolakan, iaitu pengurangan. Seterusnya, bagi paparan operasi darab. Operasi darab inilah yang biasanya guru akan memberi konsep yang salah. Kerana apa sebenarnya operasi darab, konsepnya adalah tambah ulang ataupun penambahan secara pengulangan. Saya tunjuk contoh. 3 darab 2. Saya memerlukan 3 poket pasu. Kemudian setiap poket ini saya letakkan 2 batang aiskrim. Dan kita akan tambah secara ulang. 2 tambah 2 tambah 2. Bukankah jadi 6? Dan ini yang dipanggil sebagai penambahan secara pengulangan. Dan jika operasi darab penambahan secara pengulangan, operasi bahagi mestilah penolakan secara pengulangan. Sebagai contoh, 6 bahagi 2. Saya perlukan 6 batang aiskrim. Kemudian di setiap poket ni saya akan letak 2 batang aiskrim. Saya ada 6 batang aiskrim dan saya keluarkan 2 batang aiskrim. Saya keluarkan lagi 2 batang aiskrim. Di tangan saya, batang aiskrim semakin berkurang. Konsep sama, konsep penolakan, dan saya buang lagi. Itu yang dipanggil sebagai pengurangan ataupun penolakan secara berulang. Buang 2, buang 2, buang 2. Itulah konsep bagi-bahagi. Jadi jelas bahawa penggunaan BBM ini membantu murid secara jelas bagaimana konsep darab dan bahagi itu digunakan. Seterusnya kita lihat sedutan montaj bagaimana murid berkeperluan khas menggunakan bahan BBM ini. Berdasarkan video tersebut, jelas kita dapat lihat bagaimana guru merakumkan kesemua operasi asas matematik dalam pada masa sesi PDPC yang sama. Dan ini telah membantu kefahaman murid untuk membuat penambahan penolakan secara pengumpulan semula. Bukan itu sahaja, murid juga dapat menguasai konsep asas darab dan juga bahagi. Seperti mana? Darab adalah konsepnya penambahan pengulangan, kemudian bahagi penolakan pengulangan. Dan yang terakhir sekali, murid tidak ketinggalan pembelajaran yang lepas. Jadi tiada isu ataupun alasan kepada guru sekiranya murid tidak hadir ke sekolah ataupun murid keciciran PDP sepanjang PKP yang lepas. Jadi harapan saya,
supaya guru di luar sana, terutamanya guru-guru pendidikan khas, untuk tidak loket dan berat tulang menyediakan BBM berbentuk maujur, kerana murid berkeperluan khas pendidikan ini memerlukan bahan maujur dalam PDP, dalam PDP mereka, tak kira apa-apa subjek sekalipun, kerana tahap keupayaan murid berkeperluan khas tidak sama dengan arus perdana. Itu sahaja daripada saya. Saya berharap perkongsian pada hari ini memberi manfaat kepada seluruh warga pendidik di luar sana, tidak kira guru pendidikan khas ataupun guru aliran perdana. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Bye-bye.